Saya Zulhelmi dari Proton Vintage Speed Jalan Kebun. Boleh saya bantu madam hari ini? Boleh, saya tengah nak cari kereta X50. Okey madam, untuk X50 kita ada 4 varian. So okay. Kita ada standard, utility, premium dan flagship lah. So madam berminat dengan spek yang mana tu? Yang paling tinggi tu. Okey, yang paling tinggi adalah yang spek flagship lah. Okey. So flagship punya harga 113,300 belum masuk insurans lagi lah. Okay, untuk flagship harga on the road without insurans lah. So 113,300 ringgit. Okay, madam nak beli cash atau nak buat loan? Nak buat loan. Nak buat loan. Okay, madam nak buat loan kita perlukan IC dan driving license. Okay, boleh okay. Saya bagi. So kita perlukan 3 bulan payslip yang latest and then 3 bulan bank statement yang latest dan EPF statement yang latest. Begini, saya nak tahu lebih lanjut sebab saya dah umur melebihi 55. Oh, okay. So berapa tahun boleh saya meminjam? Okay, so kalau ikutkan sini madam punya umur 55 tahun. So kita akan melebihi lah. So melebihi tu berapa tu madam? Katakan 58 lah. Okay, so 58 tahun lah madam. Okay, so ikutkan requirement untuk apply loan maksimum umur 65 tahun. Jadi boleh sampai 7 tahun lah. Okay, so kita tolak dengan 65 tahun. So kita ada 7 tahun lah maksimum loan untuk madam. Tadi Encik Helmi cakap kena slip gaji 3 bulan. Ya, betul. Begini Encik Helmi, saya kerja saya freelance. Freelance ada jual barang-barang lah. Okay. Jadi saya tak ada pay slip yang tertentu. Jadi macam mana saya nak dapatkan loan ni? Okay, kalau macam tu kita perlukan 6 bulan bank statement lah. Boleh. Untuk requirement untuk yang tak ada pay slip, so tak ada basic. So kita requirement untuk 6 bulan bank statement, IC dan driver license sahaja. Okey, bank statement saya di Maybank. Tetapi saya nak kalau boleh dapatkan interest yang paling rendah. Okey, so kalau untuk interest paling rendah, so saya akan cuba beberapa bank. Contoh kita akan kita ada panel kita sendiri. Okey. So kita panggil Proton Commerce. So under CIMB Bank lah. Okey. Okey, so saya akan hantar dekat Proton Commerce untuk apply loan madam lah. But latest rate yang terkini adalah 2.55%. Okey. Satu lagi boleh tolong kirakan kalau saya masukkan down payment RM50,000 lah. RM50,000. Lepas tu 5 tahun cukup lah. Agak-agak bulanan berapa saya kena? Okay, so untuk bulanan 5 tahun kejap, madam stop kejap. Stop. Jadi kalau macam ni So saya dah buat kiraan untuk bulanan untuk 5 tahun. So 5 tahun punya madam untuk bulanan RM1,248 sahaja. Okey madam, perlu tak saya bayar apa-apa booking ke apa? Okey, untuk booking kita hanya perlukan RM100 sahaja. Dan IC yang paling penting, IC dan booking RM100 sahaja. Okey. So RM100 tu boleh bayar online ataupun terus transfer dekat kita punya company lah. You boleh bagi air. Nanti saya WhatsApp dengan madam lah. So andai kata kalau loan tak approve, RM100 tu refundable tak? Ya, betul madam. So RM100 tu kita akan 100% return balik lah dekat madam. So tak ada penolakan apa-apa. Memang RM100 kita akan transfer balik dekat account madam. Okey lah, kalau macam ni saya nak buat booking hari ni lah. So saya perlukan IC dengan license madam. Okey, thank you.